Okay, kita buat ellipse dulu. Okay, kita buat ellipse dulu. Yang pertama, kita tentukan pusat ellipse sebab ellipse kita gunakan bulatan sepusat. So, awak kena make sure muatlah. Harap-harap muatlah awak punya lukisan ni. Buat dekat sini. Buat garisan. Mengukur. Adjust lah, adjust. Harap-harap muat. Okay, ini garisan menegak. Okay, lepas tu. Jangan tertinggal eh. Okay, lepas tu buat garisan ataupun F1. Buat bulatan jejari 45. Jejari 45. Daripada pusat ni 45. Okay, sebab apa 45? Sebab paksi meja awak 90. So, bahagi 2 lah. So, dia dapat 45. Okay. Macam ni. Jangan terlampau terang garisan awak. Tadi saya ramai nampak ramai garisan yang terang. So, awak kena kurangkan kecerahan garisan awak. Sebab hanya jawapan saja garisan terang. Objek. Garisan objek saja terang sikit. Okey, satu lagi. Okey, satu lagi. Ini ini awak buat 45. Yang ini 30. Okey, paksi major dengan minor tu bahagi 2. Okey, satu lagi tu 30. Tadi 45. Yang ini 30. Okey, buat bulatan 30. Lah. Sebab dia separuh je kan. Dia suku-suku macam tu. Dah macam ni kita buat. Nampak tak? Okay, okay. Ada 2 kat situ. Okay, lepas tu ambil pembaris awak. Jangan tertinggal Ni pembaris. Okey, 30 darjah dulu. 60 darjah. Okey, buat garisan. Okey. Ini. Nampak tak? Buat garisan. Okey, satu lagi. Pusingkan pembaris awak. Macam ni. 30 darjah. Okey, buat garisan. Okay. Sekarang ini kita punya bucu untuk ellipse. Okay. Tengok betul-betul. Ini penting. Nanti kalau tidak awak tak faham. Okay. Ini bucu ellipse. Ni paksi major. So, bulatan. Okay. Garisan yang awak bahagi tadi tu. Hati-hati ni penting Okay, dia bersilang dekat bulatan yang besar kan. Okay, so apa yang perlu buat yang bulatan besar ni, dia bersilang ni. Okay, garis. Satu lagi garis juga. Tak perlu panjang. Okay, ni garis. Ambil bulatan yang paling besar. Garis. Okay. Okay. Boleh. Okay, satu lagi bulatan yang kecil, dia mengufuk. Dapatkan persilangan dia, buat dot. Ni mengufuk, buat dot. Ni dot, ni dot. Dot tu lah yang menentukan awak punya French curl nanti tu. Dia mesti melalui dot. Okay, ni. Barulah awak boleh ambil French curve. Buat dia punya curve lah.
Buat ke? Okey. Satu lagi ke? Contoh. Okay, ini okay, ini jari dia 30. Okay, ini jari dia 45. So ini dah 45 juga lah. Okay, lepas tu kita nak buat parabola. Kita nak buat 60. Ini 60. Ini 60. Ini 60. Buat segi 4 sama 60. Okay. So mercu dekat sini. So bahagi dia mesti dekat sini lah. Bertentangan dengan mercu. Bahagian kepada 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Okey, 4. 2, 4. Okey. Nak ada penyelitian sangat. 4. Lepas tu serancar. Okay, selarikan. Ni selarikan. Okay. Satu lagi. Ni bahagikan. Lihat, bahagikan kepada 4 bahagian. Okay. Ni selarikan. Okay. So ini mercu. Ini dari sini kita buat lah. Sama macam ni. So semua ni pergi dekat mercu eh. Jangan salah ambil tau. Ni semua pergi dekat mercu. Ni pergi dekat mercu. Oh. Contoh. Lepas tu okay, kita tentukan persilangannya selama ini. Yang pertama, garis pertama. Ni garis kedua. Ini garis ketiga. Okay, pertama, kedua, ketiga. Kemudian garis ke. Okay. Tak boleh makan macam yang besarnya. Okay. So kena okay. Siap. So ni garis. Yang seterusnya, yang ini pula. Okey, bahagikan. Bahagilah garis. Tapi ukur 60. Ukur 60. Ini 60. So mercu dia dekat sini. So bila mercu dia dekat sini, awak punya pembahagi dia mesti bertentangan dengan mercu. Maksudnya dekat sini lah. Bahagikan. Okay. 1, 2, 3 dan 4. Lepas tu garis. Dan selarikan. Ini selarikan.
Larikan dan selarikan lah. Make sure masa selari tu mesti sama besar. Awak boleh agak eh. Dia sama besar. Kemudian yang awak bahagi ni, semua pergi dekat mercu sebab kita nak buat apa ni, jengkungan kan. Start daripada sini. Jadi mercu dia pun dekat sini lah. Semua garisan dia dekat sini lah. Kemudian garisan yang ni pula, bina empat bahagian. Bahagian 1, 2, 3 dan 4. Okey. Lebih-lebih ni padam lah. Nanti awak keliru. Okey. Ni pun sama padam. Yang lebih ni padam. Nanti awak keliru kan. Okey. Bahagikan. Lepas tu selarikan. Okey. Selarikan. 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 Okay. Okay, lepas tu kita cari persilangan dia. Okay, kita cari persilangan dia. Ini satu, lepas tu dua, tiga. Dia tiga titik antara je. Nah, lepas tu baru kita ambil fraction yang tadi kat atas kita buat kan. Nah, lepas tu kita sambungkan dia tiga titik dulu. Satu, dua dan tiga. Okey. Ini macam lebih ni titik tengah ni kita sambungkan. Okey. Okey. Macam itulah. Itu saja.